Adik. Oh, datang kesayangan ya, si kucing, si kucing, kucing. Adik Dita, mana ucing? Ini ucingnya ini. Dita, adik Dita, mau kemana? Hah? Mau kemana nak? Harus digigit ya. Hei, diteriakin kucingnya. Sayang, sayang ucingnya, sayang. Sayang. Sayang ucingnya. Bus. Bus. Ini ada Dita, bus. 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 Mana bus? Mama mapan bus. Bus. Ini adik Dita ini. Pus. Panggil pusnya nak. Panggil pusnya. Panggil pusnya. Adik. Tungkusnya mamam. Pus. Pus. Adik. Panggil pusnya nak. Mas jatuh ya, mas jatuh. Dadah dulu, dadah. Dadah adik, dadah. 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 Mana lagi pusnya? Oh. Pus. Pus. Enggak boleh dinakalin. Sayang, sayang pusnya, sayang. Sayang pusnya, nak. Pus. Mana empusnya ya? Mana empusnya? Tuh, pus. Mana empus satu lagi? Empus nih. Nih. Empus. Empus. Empus.